Bagi saya, dia cuma kehendak dan kemahuan. Tablet ni sebenarnya dia bukan masuk dalam kategori keperluan lagi lah. Bagi saya, dia cuma kehendak dan kemahuan. Sebab saya rasa benda yang as students betul-betul perlu sekarang ni adalah sebuah komputer riba ataupun laptop. Sebab saya rasa benda tu yang helpful untuk dalam macam-macam benda, especially kalau buat kerja lah, buat assignment satu. Yang satu macam untuk budak-budak yang macam grafik apa semua tu, macam I rasa most of the time diorang akan lebih guna komputer ataupun PC daripada tablet. Tablet yang akan dibagi secara percuma ni dekat student, student ni akan guna untuk study je ke? Kalau betul-betul tak ada laptop ke ataupun betul-betul memerlukan, diorang akan gunalah ke macam like for studies kan. Tapi kalau yang not into study sangat, so kemungkinan dia tak akan menggunakan sebaiknya lah tablet yang diberi tu. Kalau diorang bagi tablet yang macam 2GB RAM ke, saya rasa mostly diorang mungkin akan jual ataupun menggunakannya dengan tak sebaik mungkin lah.